Kita telah dapat menangkap dua lelaki Cina, iaitu seorang berumur 47 tahun dan seorang lagi 44 tahun di Batu 5, Jalan Kelang Lama, Kuala Lumpur. Dan hasil pemeriksaan di dalam kereta jenis Mercedes-Benz E250, jenis Mercedes-Benz tu. So pihak kita telah dapat menjumpai dadah jenis kokain, iaitu seberat 3,278.1 gram, dan juga dapat merampas wang tunai sebanyak RM500. Dan kita dapati bahawa apabila cek rekod kedua-dua lelaki Cina ini, lelaki yang umur 47 tahun tu okey, 48 tahun tu dia punya 8 rekod kes dadah. Dan pihak kita telah buat urine test kepada kedua-dua lelaki Cina ini dan mendapati bahawa ianya positif dadah metafetamin. Dan kita riman di bawah Seksyen 117 dan kita dapat 6 hari riman, iaitu bermula 11/97/2020 hingga 16/97/2020. Tu kita siasat bawah kes Seksyen 39B atas dadah bahaya 1952. Dan kegiatan mereka ni 2 bulan juga, iaitu selepas PKP, dan ianya boleh membekal kepada 3,279 mereka yang menagih atau pengguna dadah. So dalam apa nama kokain yang kita rampas ni, ianya bukan pasaran tempatan, ianya pasaran ke luar negeri, iaitu apa yang kita dapat intelligent ke negara Taiwan. Dia bawa ke negara Taiwan. So daripada nilai yang kita rampas ini, iaitu nilai dadah saja RM600,000, manakala nilai rampasan wang tunai RM500,000 seperti yang saya mention tadi, saya nyatakan, dan nilai kenderaan Mercedes tadi, iaitu E250 tadi. Selalunya bila kita tangkap mereka ni, apa nama, dia yang pakai kereta mewah lah, yang ni jenis pakai kereta mewah. So ianya bernilai RM175,000, dan jumlah sitaan sekali dengan nilai rampasan tersebut adalah RM775,500. Jadi kalau kita campur kedua-dua mereka, apa nama, jumlah rampasan ni, iaitu rampasan yang pertama dengan rampasan kedua, ianya mencapai kepada RM1,107,780.